Tuna Hyun. Rifle scope. Here, can unbox lo na. Ayan lang, oh. Isang kawal ng tingin siya, isang sa isang sifan ka. So, ang amount na yan. Double screw. Ano yan? So, ang stop para umbok ta. Stop para lang ako umbok ka. Double screw niya. So, ang high mount. Parang tsaman ito na mihiyan. So, ang score pa di. Kaya mahong sina nga. Ko pa yung hong sina. HD 3940 AOE. Ito hai. Yeah. Malang pa nga. Yet adjust na mong chika yung tan. Hey, mong bicho. Malang pa nga. Yet adjust na mong chika yung tan. Ito. Suan adjust don yang awak itu adjust pot atau sesuatu tu, tunggu sesuatu tu rumit ni. Mari lah. Alok kita apa yang mahai? Hari fak fak mai tihan, tihan. Hari, hari fak fak mai yang saya mai. Suan, mikum lenga. Kuasa rahi suan itu puan. Itu puan yang kaya kuasa rahi itu puan. Kuasa itu kan entah green. Ada red. Entah ini. Green kan entah. Mana nuan? Siapa yang pergi cari mahin? Zoom ni. Siapa yang naik sen? Zoom ni dengan. Ya, cakap macam ni. Ini skopi.